Dare. Or dare. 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 Dare nanti nih. Cak apa? Oke, call. Wah, ya tunggu kan dah. Call. Razin, cakap hai, asu en. Hai je. Okey, tak. Ha. Wah, Razin. Razin. Ya, dia, dia cakap dulu. Hai. Hai. Ja. Aku kau balik. Hey guys, welcome back to my YouTube channel Syahir Sandi. So guys, hari ni kita akan buat apa? Kali ni kita akan buat true order. Tapi kali ni true order lain sikit lah. Bukan true order tu daripada follower, bukan. Tapi daripada Huzai dan Adam. Okay, so let's go lah kita start true order. So, kita kena pilih lah true order. Sebab kena pilih lah true order. Aku nak true lah dulu. Satu sampai lima. Empat. Cepat. Ha. Bisa pakai filter tu balik tak? Setakat ni, setakat ni tak pernah lagi lah. Weh, pernah. Tak pernah. Aku kata, aku cakap bawah lah. Aku tak pernah. Okay, throw deh. Aku nak deh pula. Weh, deh. Okay, deh. Satu hingga lima. Satu hingga lima. Lima? Apa? Berdiri sampai habis video. Puluh Weh, berdiri sebab video. Ya. So, hari ni konten kena berdiri. Ha, cepat. Okay, throw on there. Cepat. Aku gentle. Okay. There. Nombor 1 hingga 4. 3. 3. Angkat kaki selama 20 saat. Ah, nah. Macam mana aku nak tengok? Kira, ni. Kira. Okey, cepat. Kira lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130
Razi aku. Dia nak kerja dan anak rupanya bang mampu. Aku kena jujur ni. Kau kan nak tukar. Aduh, aku tak nak lah cerita ni. Tukar boleh? Okey, tukar. Ah, mantap. Baik. Tak nak lah. Benda rahsia. Aku Instagram aku tak. Soalan mematikan lah. Di sendiri kan? Kenapa rasa tak Instagram? Handsome lah. Aduh, abang kau terus keluar bilik tu. Aku lah engkau ni. Ordara. Dara nak tanya. Apa? Okey, 1 hingga 5 kecuali nombor 3 dengan 5. 2. 2 eh? Ah. Call. Ah, kita tunggu kan dah. Call. Razin, cakap hai, asa end. Hai je. Okey, tak. Jom kita call Razin RHP eh. Wah, Razin. Razin. Ya, dia cakap dulu. Hai. Hai. Jom. Aku kau balik, Boleh je kau. Hai. Okey. Terus ada. Terus. Okey, nombor 1 sampai 5 kecuali 3. 4, 3. 1. Kenapa aku tak betul FI? Okey, ni bagus, sebab time masa group kan, aku kata lah nak masuk group FI. Lepas tu dia buat group lain. Yang tu mana aku tak suka lah. Yang tu lah sebabnya. Tu je lah. Benda lain tak lebih tu. Okay, next. Deh. Tak ada, aku kata awal-awal deh. Satu atau empat? Satu lah. Kau satu paling ni lah, paling susah. Jangan betul kau call. Agak-agak. Dah. Kenapa? Aku pergi kau. Pilih nombor satu. Teruk ada. Satu. Dia dah habis dah. Tak teruk lah. Orang yang paling kau benci dalam YTR. Orang yang paling kau benci dalam YTR. Bukan Uzai.
Bukan Azam ke Adam ke aku? Ya, aku cek balik nama dia. Takkan nak benci dia sendiri. Aku paling benci Aiman Ahmad. Tahu kenapa? Tahu kita buat jedak-jeduk. Eh, kenapa tak letak aku? Oh, tahulah aku tak berhukum. Tahulah aku tak memer. Memer ke ni? Memer ke ni, Man? Tu je lah sebab dia aku paling benci. Ya, dah habis kan? Okay guys, so video ini sampai sini je lah. Turut order yang Uzan, yang Adam. So, thank you for watching this video. So, macam gitu lah. So, komen lah korang nak content apa lagi. So, bye-bye.